Hai, Assalamualaikum. Saya Yus dari yusni78blogspot.com. Okey, hari ni Yus nak share sedikit tips. Tujuh tips atau petua untuk hilangkan batuk berkahak. Okey, yang pertama anda cuba amalkan minum madu setiap pagi, sesudu kan? Sesudu madu, so minum je. Yang kedua, boleh mencuba minum air asam jawa. Original lah, asam jawa yang kita buat masak tu kan. So ambil sesudu, lepas tu bancur dengan air suam, dan minum. Tu pun boleh mengurangkan rasa gatal-gatal di tekak. Okey, yang ketiga, kena banyak minum air suam lah. Yang tu memang penting kan. Memang tubuh badan kita memang memerlukan air sebanyak 8 gelas macam tu lah, lebih kurang sehari kan. So banyakkanlah minum air suam supaya kahak-kahak yang ada dekat kerongkong tu boleh dikeluarkan melalui pembuangan air kencing macam tu kan. Okey, yang keempat, boleh amalkan minum air garam. Bancur air garam tu, so minum. Tak payah banyak-banyak lah kot kan, sebab air garam pun masin ni, sikit-sikit lah. So yang kelima, boleh amalkan makan aiskrim vanila, perisa vanila je. Itu pun boleh bantulah kurangkan batuk berkahak. Okey, yang keenam, dengan bawang putih. Bawang putih tu kita bakar sekejap dekat dekat api kan, bagi dia macam ni kuning sikit. Lepas tu amal lah makan kalau boleh lah. Kalau lalulah makan bawang putih original tu kan. So boleh juga amalkan yang tu kan. Dan yang ketujuh, boleh amalkan minum air rebusan halia. Ini saja tips untuk kurangkan batuk berkahak yang Yus share hari ni. So kalau anda nak tahu lagi petua-petua yang lain, boleh subscribe channel Yus ni channel. So kalau nak atau boleh hubungi Yus di 0182438493 untuk nak tahu mengenai betul-betul lah. Okey, terima kasih.